Okay kan. Hari Isnin 13 Julai 2020, hari ke-6 kebebasan. Okay, sekarang pukul 11.04, waktu bukan perdana kan. Hari ni duduk buat plan lah, rekod lepas Zuhur sikit ke kan. Tapi kita punya Universal Light nampak macam down je. Pasal musim hujan sekarang ni kan, petang-petang hujan, pukul 3 bawah hujan. So buat rekod sekarang lah kot kan, daripada makin gelap ke nanti kan, tu kan tahu musim hujan. Kau punya flu makin okey alhamdulillah kan. Tapi gua sengaja pakai mask ni, tak kenang semasa dulu. Okay, Assalamualaikum semua, salam sejahtera semua. Yang dengar firman Allah, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang beriman, semuanya tenang lah dan baik-baik sajalah. Okay, hari ni sambung lagi cerita kita dekat VDK. So selepas gua nyenyak dan terlepas solat subuh kita orang dikejutkan dengan breakfast. Okay, kita orang breakfast pukul 7.30 pagi. Macam biasa lah, abang-abang ADK akan keluar dengan file orang untuk cek kita punya suhu kan, supaya kita kekal sihat musim-musim COVID-19 ni kan. Safety first. So kami dihidangkan dengan sarapan yang ditapau di dalam tapauai bulat comel kan. Sarapan kami pada pagi itu ialah nasi goreng. Sedap baik nasi goreng. Cukup bawang dia kan, cukup garam dia. Rasalah nasi goreng seperti Sayyid Istana di zaman silam. Tak, kau cakap betul ni kan. Sebenarnya gua nak bagi tahu makan okey kat ADK. Makan memang okey tu kan, mengikut masa dan mengikut kehendak tekak juga lah kan. Tak ada sebab untuk merungut pasal makan lah sebenarnya. Walaupun sentiasa rasa tak cukup kan, tapi itu semua syaitan. Okay, kita orang pun makan lah dengan makan secara berjemaah kan. Kami 5 orang makan secara berjemaah. Okay, dah kenyang. Pukul 7.30 awal tu biasa kat rumah pun mesti lewat-lewat ni, biasa bangun lewat. Okay, lepas makan tak ada apa nak buat macam biasa. Sebab kami memang dikurung lah kan. Sebab bukannya macam camp yang keluar ada aktiviti luar ke apa ke kan. Kami memang dikurung. Memang dikurung maksudnya semuanya kat dalam tu lah. Apa saja yang dia boleh buat dalam tu lah. Nak buat aktiviti pun kat dalam tu lah. Nak fikir apa-apa pun kat dalam tu lah. Sebab tak ada masa nak keluar-keluar pergi library ke, pergi surau ke apa ke, tak ada. Sebab camp bukannya macam camp yang macam pusat senti ke kan, ni lokal. So duduklah dalam tu selama 4 hari. So yang ada dalam tu cuma 2 buah buku Yasin, doa dan terjemahan. Itu je lah yang untuk dijadikan bahan bacaan untuk mengisi masa lapang. Jadi dah selesai, dah kenyang perut, dah makan tadi kan. Okay, kita beri makan kepada jiwa lah. Dan santapan jiwa kami ialah bacaan Yasin lah. Sebab itu dia yang ada kan. Kalau ada Quran mungkin baca Quran sekali. Okay, alhamdulillah itu dia yang ada. So kami baca lah Yasin untuk mengisi masa lapang. Sebab sementara menunggu waktu makan tengah hari kita orang. Makan tengah hari kita orang pukul 12. Gue teringat yang semalamnya bila kita orang dapat lauk telur masak rumah tu kan. Dan bila ada anggota ADK tu tanya kita orang, lauk apa hari ni? Dia orang yang hantar. Lepas tu ni satu benda yang akan jadi hari-hari lah. Setiap kali dia orang hantar makan kan, dia orang akan tunggu kita orang buka dan dia orang akan tanya, lauk apa hari ni? Kan? Kan? Kami buka semalam lauk telur masak rumah. Telur tak jadi ayam lagi dia cakap. Tak jadi ayam lagi. So relate dengan makanan tengah hari kita orang masa tu. Dan kita orang dapat makan ayam masak kurma bro. Serius shit lah, ayam masak kurma siap ada kentang tau. So bila gua ingat brother tu bagi tahu semalam, tak jadi ayam lagi Jadi yang makanan tengah hari kita orang yang hari kedua tu betul-betul jadi ayam lah. Itulah maksudnya kan. So gua macam, bukan gua ayalah kan, kita orang berlima dalam tu macam tak tahulah pasal makan happy lah.
dapat ayam kurma dan macam biasa lah, rasa kurma tu. Ayam kurma saya ada kentang, macam kau tak rasa macam makan dalam lokap tu. Rasa macam makan sajian istana di zaman silam. Okey. Lepas tu syukur alhamdulillah kenyang, makan tengah hari dan solat zuhur yang isu solat yang menjadi tanya-tanya untuk gua kan. Perasaan ingin tahu gua siapa nak imam, siapa nak ni, lalas solat sendiri je lah. Sebab ustaz tak ada kan, ustaz minggu depan baru sampai. Dan pukul 3 diorang tukar shift. Kalau petang pukul 3 diorang tukar shift. Kalau petang lah, macam ustaz tukar shift pukul 7. Okey, pukul 3 akan ada tukar shift. So masuklah penjaga kami yang baru lah, seorang lagi anggota ADK kan, yang watak dia, muka agak garang kan, dia punya fizikal agak besar, tinggi macam abang soldier kan, nampak macam garang. Tapi dia masuk-masuk je, dia bagi tahu kita orang, dia anjurkan kita orang untuk berjemaah walaupun ustaz tak ada. So macam mana? Dalam tu ada 4 sel yang sederet je. Bermaksud kami tak nampak pun di antara kami, di sebelah-sebelah je, cuma bersembang dengan suara je, rupa tak tahu macam mana kan. Ada 4 sel. Daripada pintu masuk, kami melalui sel yang keempat. Okey, kami melalui sel yang keempat. Masa tu je lah aku nampak muka-muka berada yang duduk kat sel 4 tu. Dan kita orang masuk sel ketiga. Sebelah kita orang sel kedua dan pertama. Ada 4 sel semua. So bila anggota ADK tu anjurkan kita orang untuk solat, kita orang terus discuss dengan cara yang tak nampak antara satu sama lain. Siapa yang nak jadi imam, siapa yang nak qomat, macam mana nak tahu masuk waktu solat apa semua. So dengan bantuan anggota ADK tadi itulah, yang macam garang tapi sebenarnya humble dan baik gila tu, dia arahkan supaya seorang berada daripada sel 4 jadi imam, dan sel kami, sel ketiga akan qomat. Sel kedua akan bagi tahu masuk waktu solat, sebab diorang di antara yang paling hampir untuk dengar azan daripada luar tau. Selain daripada cikgu-cikgu yang akan bagi tahu kita lah kan dah masuk solat, kalau cikgu-cikgu tak info, kita perlu dengar azan daripada luar yang rasa surau ataupun masjid jauh juga dari situ lah, sebab dengar sayup-sayup je kan. So diorang akan info, ataupun sel 1 pun akan info. Okey. Cuma masa tu yang menjadi tanda-tanya lagi, banyak sangat benda kau nak tahu jadi tanda-tanya. Macam mana agaknya hukum solat berjemaah bila kita dipisahkan dengan tembok dinding macam tu, sebab kita tak nampak imam kan. Hukum-hukum dia, tapi gua rasa dia mesti gua tak pasti lah, gua tak berani nak cakap pasal hukum ni boleh ataupun tidak. Tapi itulah persoalan dia sebenarnya. So kita orang mulakan solat berjemaah yang dianjurkan oleh anggota kita itu, bermula daripada solat asar. Sel 2 info dah dengar azan. Lepas tu sel 1 akan azan, dalam tu ada azan. Sel 1 akan azan, dan sel 3 sel kita orang, sel gua akan qomat, dan brother sel 4 akan imamkan solat. Macam tu lah beberapa hari selepas tu, rutin tu kami jalankan solat jemaah. Alhamdulillah kan, dapat jemaah. So kira gua dapat jawapan juga kan, yang gua tanya-tanya lepas ni, siapa yang nak jadi imam, macam mana nak solat apa semua. Okey. Lepas tu, lepas solat asar, macam biasalah, antara program-program yang kami tunggu, tak ada program apa. Kita orang betul-betul tunggu waktu solat dan waktu makan. Waktu solat, waktu makan, waktu tidur. Solat, makan, tidur, solat, makan, tidur. Itulah. So selepas solat asar, kami tak sabar-sabar untuk tunggu waktu makan. Macam biasalah kan, dah dekat pukul 6.30, anak-anak burung hijau mesti ada bunyi kan. Kalau lambat sikit, lebih daripada 6.30 kan, dengarlah mangga pintu besi tu bunyi gang. Sebab apa? Anak-anak burung hijau ni, gua panggil anak-anak burung hijau sebab semua tahanan kat situ pakai baju tahanan warna hijau fluorescent tu, macam katak pisang tu. Sebab tu gua panggil anak burung hijau. Gua je lah panggil, orang lain gua tak tahu lah kan. So
Macam tu lah kot, rutin yang kita orang lalui hari-hari lebih kurang macam tu lah kan. Time makan, apa yang kita orang buat, lebih kurang lah macam tu. Dan hari pertama dan kedua still lagi banyak tanya-tanya, still lagi kenapa aku kat sini, kenapa aku kat sini, itu je persoalan dia. Terkurung kan, biasa bebas terkurung. Semuanya okey, makan okey, layanan anggota ADK okey. Gua tak pernah lagi kena anjing-anjing, gua tak pernah lagi kena nyalak-nyalak. 2 hari yang pertama tu, tak pernah lagi. Diorang hantar makanan dengan senyum, diorang cek suhu dengan senyum. Siap ada standby, air botol segalen lagi, air putih untuk kita orang minum. Kan? Kau tak rasa macam lokap sangat, kecuali terkurung tu lah. Dan lagi satu benda yang memang kita orang takkan dapat lah selama 14 hari kat dalam tu. Benda yang kita orang takkan dapat ialah rokok. Ya bro, kalau duduk dalam balai, lu boleh lagi kan, power book ke, boleh suruh cikgu beli ke kan. Tapi kat dalam tu memang tak akan dapat tu. So disebabkan kita orang difahamkan daripada office ADK ni, kita orang difahamkan yang kita orang takkan dapat rokok kat sana. Bukannya dia orang kedekut kan, tapi memang CCTV penuh bro. Setiap sel ada CCTV. Kan, satu CCTV tu memang dia akan mark 2 sel tu. Dalam tu ada 4 sel je. Kan, so memang tak ada peluang untuk kita orang power rokok lah. Walaupun ada cikgu-cikgu yang kesian kita orang nak belanja, tapi dia cakap tak boleh lah. Dan gua biasa kan, dah terbiasa. Mungkin 3 hari pertama tu gua rasa macam sentak, bukan sentak, rasa macam sangat rokok siap kan, tapi tak boleh. Tapi kita orang tak kisahlah. Dalam 3 hari pertama tu je gua rasa macam memberontak nak rokok. Tapi lepas tu gua dah okey lah kan. Sebab gua dah set dalam tu. Time makan, time solat, time tidur. Time makan, time solat, time tidur. Itu je. So apa-apa pun bersyukur lah kan? Bersyukur sebenarnya yang gua sihat kat dalam tu. Tak ada apa-apa benda yang buruk jadi kan. Dan masih lagi dalam suasana suai kenal di antara kami berlima ni. So next video nanti gua akan ceritakan siapa kawan-kawan gua kat dalam tu lah. Ngam tak? Okay, hari ni lagi ada lagi bunyi-bunyian yang gua nak belanja lah. So this is some heavy shit lah kan. This song is called apa tajuk dia? Sebenarnya gua bagi tajuk ni spontan ni. Okay, this song is called Angkatan Kerandaku. Ini panjang lah video. Here we go. Okay, saya tak tambah lagi bro. Oi, panjang saya video kali ni. Gua tu dengan member kau. Gua punya video 3 minit je gua cakap kan. Gua punya member editor ambil 15 minit. Pandai lah edit ni. Okay gang, jumpa esok InsyaAllah. Doakan kita semua berada dalam keadaan baik-baik dan tenang-tenang je musim-musim virus ni kan.
akan datang gelombang kedua virus, so get ready. Doakan semuanya dipermudahkan Ustaz. InsyaAllah jumpa esok. Ciao.